Beberapa pertubuhan bukan kerajaan NGO membuat laporan polis terhadap timbalan Ketua Menteri Dua Profesor Dr. P. Ramaswamy berhubung kenyataan dalam Facebooknya terhadap pendakwa Dr. Zakir Naik. Kesemua 8 laporan polis oleh Perkasa Permatang Pauh, Batu Kawan dan Bukit Mertajam serta Persatuan Anak Melayu Permatang Pauh dan Persatuan Kebajikan Parung Sari Pulau Pinang dibuat di Pejabat Polis Daerah Seberang Perai Tengah. Laporan yang dibuat berhubung tindakan P. Ramaswamy yang dilihat cuba menfitnah tokoh Maal Hijrah 2023 itu dengan menggelar tokoh Islam kelahiran India berkenaan sebagai pembohong dan pencetus kebencian. Tegas mereka lagi, sebagai rakyat Malaysia, Ramaswamy perlu kembali berpegang kepada perlembagaan serta menghormati perbezaan antara agama dianuti rakyat berbilang bangsa di negara. Sebab report kita lebih kepada kita nak tahu sama ada kenyataan pertuduhan yang Ramaswamy buat terhadap Dr. Zakir Naik itu betul ataupun Dr. Zakir Naik yang betul. Kan? Sebab dia melabelkan kan. Jadi bila dia melabelkan, kita cuma nak tahu kebenaran tu je. Jadi kita mengharapkan bahawa pihak polis dapat menyiasat dengan segera supaya jika ada melanggar mana-mana kesalahan merupakan kesalahan diambil tindakan.